Dalam banyak-banyak gangster dekat London, ada dua orang kembau ni gangster yang paling famous. Dia orang punya famous eh sampai banyak filem, teater, buku, dokumentari yang cerita pasal dia orang. Assalamualaikum dan salam Melaka bersejarah. Alhamdulillah kita dipanjangkan umur untuk berjumpa lagi hari ini. Tahun lepas aku ada dapat banyak juga request pasal tajuk kita hari ini. Tapi tu lah, tahun lepas request, tahun ni baru nak buat. <laughs> Sebab tu lah aku cakap dekat korang, boleh nak request tapi jangan letak harapan yang tinggi. Aku ni pilih tajuk ikut mood aku. Bila aku rasa aku nak buat, baru aku buat. So hari ni aku nak kongsikan dengan korang cerita pasal gangster yang paling famous dekat London iaitu Kray Twins. Dua orang kembau ni, Ronald dengan Reginald Cray dilahirkan pada 24 Oktober 1933, dekat Hoxton East London. Antara dua orang ni, Reggie tua 10 minit daripada Ronnie. Bapak diorang bernama Charles David Cray dan mak diorang bernama Violet Annie Lee diorang ada abang yang bernama Charles James Cray, yang tua 6 tahun daripada diorang. Dan diorang juga pernah ada seorang kakak, tapi kakak diorang ni dah meninggal lepas lahir. Ayah diorang ni businessman jalanan now, yang jenis travel pusing satu England. So, macam mana bapak diorang berniaga? Bapak dia akan beli apa-apa je barang yang boleh dijual balik. Selalunya pakaian atau barang kemas. Ah kira dia jadi orang tengah lah, Makap untung atas barang. Jadi disebabkan bapak dia ni asyik keluar pusing negara, jadi bapak dia ni macam ada tak ada je dalam hidup dia orang ni. Eh. Kenapa bapak dia nak buat kerja macam ni? Kenapa tak berniaga dekat satu tempat je kan? Sebab yang paling kuat ialah, bapak dia nak mengelak daripada kena kerah jadi tentera British masa Perang Dunia Kedua. Selama 15 tahun, bapak dia hidup sebagai pelarian. Tapi last kali kena tangkap juga disebabkan lari daripada dia panggilan perang selain tu bapak dia orang ni kaki mabuk memang tak boleh lah nak kerja dengan orang kejap kerja kejap tak jadi budak dua orang ni banyak dibesaukan oleh kaum perempuan dalam family dia macam mak dia mak cik dia dengan nenek dia diorang ni sekolah dekat Close School Brick Lane dengan Daniel Street School Bethnal Green masa umur 15 tahun diorang dah berhenti sekolah dan start cari kerja macam-macam jenis kerja yang diorang dah buat tapi yang paling lama dekat Billingsgate Fish Market masa itu juga Kemal ni dah start terkenal sebagai kaki gaduh oleh masyarakat setempat Sebabkan diorang ni suka bergaduh Atuk diorang Jimmy Cannonball Lee Bekas peninju profesional Kenalkan sukan tinju dekat diorang ni Kira atuk diorang ni nak salurkan Kemarahan dan keganasan diorang ni Dalam bentuk sukan Diorang ni memang tunjukkan potensi yang baik Dalam sukan tinju ni Tapi Reggie yang paling menyelah Pada tahun 1948 Reggie jadi London Schoolboy Champion Dan berjaya sampai ke final Untuk National Schoolboy Boxing Match Abang diorang Charles Bagi kenyataan di mana Sukan tinju ni lah Yang boleh tunjukkan perbezaan budak diorang ni sebab diorang ni memang dari atas sampai ke bawah perangai habit semua sama. Dalam boxing, Reggie ni nampak lebih tenang, teratur, ada seni dan boleh dengau nasihat jurulatih dia. Tapi Dak Roni ni suka main langgau je. Dia suka gunakan keganasan yang melampau untuk kalahkan lawan dia. Antara persamaan lain diorang ni ialah diorang ni tak boleh dengau arahan daripada orang atasan. Kenapa aku cakap macam tu? Pada tahun 1952, dua orang kembau ni kena panggil untuk National Service dalam British Army. Masa tu, dekat England, setiap lelaki yang berumur 17 sampai pada 21 tahun yang sihat tubuh badan kena berkhidmat selama 2 tahun dalam pasukan keselamatan negara. Ini kira servis mandatory lah untuk rakyat negara tertentu untuk berkhidmat dalam tentera. Kembau ni kena bertugas dekat regiment infantry yang dikenali sebagai Royal Fusiliers dekat Tower of London. Kau tahu tak? Masa baru lapu diri tu, diorang ni boleh bergaduh dengan pegawai jurulatih diorang. Teruk bhai, pegawai itu kena copok. Lepas dah copokkan orang tu, diorang terus keluar daripada berak dan balik rumah tidur dengan tenang. Esoknya diorang terus kena tahan dan dihantau masuk ke penjara tentera. Kalau nak ikutkan kan, sepanjang tempoh yang sepatutnya diorang berkhidmat ni, diorang banyak habiskan masa dekat dalam penjara je disebabkan masalah disiplin diorang. Diorang ni asyik bergaduh je dengan tentera lain. Lepas tu asyik fly keluar camp. Lama-lama orang atas dah menyiap aw. Diorang terus kena bicara dekat mahkamah tentera dan dijatuhkan hukuman dibuang daripada perkhidmatan. Lepas tu diorang kena pindah masuk penjara awam untuk hukuman atas beberapa kesalahan yang diorang buat masa dekat luar camp tentera. Disebabkan diorang dah ada rekod buruk dalam tentera dan dah masuk penjara. Jadi kejaya dia orang dalam sukan tinju pun terus hancur lah. Bila dia orang keluar je penjara, dia orang terus fikir, apa nak buat ni? Fikir punya fikir, dia orang decide nak pinjam duit abang dia untuk beli satu kelab snooker yang kena lelong dekat Bethnal Green. Start daripada tu, kelab ni jadi pot lepak kawan-kawan dia orang yang dia orang kenal masa dalam tentera dengan masa dalam penjara. Hampir tiap-tiap malam dia orang akan berkumpul lau dekat sini. Lepas tu dia orang akan keluar pergi minum dekat pub sampai lemah bu. Bila dia orang ni dapat tahu yang kelab snooker dia orang ni tak ada pemantauan daripada polis. Dia orang start buat bisnes untuk simpan barang curi daripada penjenayah tempatan dekat situ. So, diorang buat duit daripada share yang diorang dapat berdasarkan nilai barang curi tu. Makin lama, aktiviti diorang ni makin berkembang. Sampaikan gangster yang ada dekat kawasan tu dah perasan tau. Jadi, diorang ni tak berkenan lah nak kembau ni buat bisnes dekat kawasan diorang. Dah letak minta izin. Nak jadikan cerita, ada satu hari ni, kembau ni dapat mesej yang ada gangster pekerja pelabuhan kapal yang diketuai oleh tiga orang adik-beradik ajak diorang lepak dekat satu pub ni untuk table talk. Kembau ni dah tahu dah ini semua apa rangkap je tapi dia orang pergi juga bila kembau ni masuk je pintu pub tu terus kena kunci dan tiga orang adik beradik tu terus attack kembau ni bila diorang orang ni dah start bergaduh tuan kedai ni cuak ah terus lari keluar kedai sebab nak minta tolong bila tuan kedai tu datang balik dia tengok dua daripada tiga orang adik beradik ni dah tak sedar di yang lagi seorang tu Ronnie Kray tengah terajang di gilibang walaupun masa ni diorang budak lagi peristiwa ni jadi bukti yang diorang ni jenis hati kering dan tak takut orang punya lepas daripada tu, ramai yang nak join geng kembau ni dan diorang pun makin berkembang mendadak. Masa kembau ni dah umur 21 tahun, diorang dah pun buat aktiviti macam peras ugut, mencuri, mengompak berjudi dengan skam orang. Walaupun diorang ni dah buat macam-macam jenis jenayah diorang rasa diorang ni level bodoh-bodoh lagi tau. Jadi diorang start cari something yang lagi besar. Masa diorang tengah fikir nak buat apa untuk step up the game diorang terlibat dalam geng war. Di mana dua taiko besar dekat East End iaitu Billy Hill dengan Jack Spot Comer tengah berperang nak dapatkan kuasa dekat kawasan tu Comer gunakan kembau ni sebagai askar dia, tapi sayangnya kembau ni tak mampu nak kalahkan askar Billy Hill. Lepas tu, ada satu malam ni Comer dengan bini dia kena serang dengan orang kuat Billy Hill iaitu Matt Frankie Fraser. Malam tu, muka Comer kena toreh teruk gila punya sebagai amaran keras daripada Billy Hill disebabkan nak selamatkan nyawa, Comer terus mengaku kalah dalam perang tu dan terus belah daripada East End. Walaupun Billy Hill ni dah menang dalam perang tu. Tapi dia tak nak duduk lama-lama pun dekat East End tu. Jadi, lepas Billy Hill dengan Jack Spotcommer dah belah, kawasan East End ni dah tak ada taiko besar wau dekat situ. Masa ni lah, semua kumpulan yang ada dengan kumpulan yang baru buat pun bergebut nak dapatkan kuasa tu. Salah satu kumpulan tu ialah geng kembau ni. Yang namakan kumpulan dia sebagai The Firm. Abang dia Charles Kray pun dah join The Firm. Walaupun dia seboleh-boleh nak menafikan penglibatan dia dalam semua aktiviti keganasan The Firm ni. Kiranya, dia cuma terlibat dalam urusan bisnes bisnes je lah. Yang lain dia tak campur. Selain tu, antara ahli yang penting dalam kumpulan ni ialah Ronnie Hart sepupu orang, John Dixon, Albert Donahue, Ironberry Berry dengan Connie Whitehead. Dalam masa beberapa tahun je, The Firm ni dah jadi salah satu kumpulan gangster yang paling berbahaya dekat London. Cray Twins ni dah kongke banyak kawasan dekat East End. Jadi, semua jenis bisnes dalam kawasan dia tak kisahlah bisnes halal ke, bisnes haram ke, kena bayar duit perlindungan dekat dia orang. Disebabkan dia orang ni dah makin berkembang. Kembau ni dah jadi perhatian polis tau. Pada akhir tahun 1956 ada seorang lelaki ugut nak pukul seorang penjual kereta yang duduk bawah jagaan kembau ni Roni pun datang lah nak leraikan pergaduhan tu last last dia yang bergaduh masa tengah bergelut tu Roni terus tembak kaki orang tu itulah kali pertama Roni tembak orang orang tu terus lari buat repot polis Roni pun lari juga daripada situ tak lama lepas tu Roni kena tahan atas dakwaan menyerang orang awam tapi rupanya yang kena tahan tu Reggie bukannya Roni jadi Roni ada alibi yang kukuh masa kejadian tembak tu berlaku disebabkan malu dah salah tahan orang pihak polis pun terpaksa lepaskan regi report polis pun ditarik balik bila laki tu dapat duit sagu hati daripada the firm kira macam duit ubat lah pada tahun yang sama kembau ni bekerjasama dengan satu klub dekat West End yang bernama The Stragglers kerja kembau ni ialah untuk pastikan tak ada orang buat hal atau bergaduh dalam klub tu bila keselamatan klub ni dah terjamin barulah orang golongan atasan berminat nak datang tapi kerjasama ni tak dapat nak bertahan lama bila Bobby Ramsey orang tengah di antara owner klub dengan Cray Twins ni kena pukul teruk gila Bye. -bye. dengan budak Wokni Streeters sebab Dak Bobby ni tersalah masuk kawasan. Bila kembau ni dapat tahu, diorang terus mengamuk ah. Beberapa minggu lepas tu, kembau ni bawa semua budak The Firm pergi serang pub yang bernama The Britannia, tempat lepak budak-budak Wokni Streeters. Sayangnya, budak Wokni sedau yang The Firm datang. Jadi diorang terus lari ikut pintu belakang. Seorang je yang tak selamat iaitu Terry Martin yang kena tikam dan kena pukul separuh mati dengan Ronnie Kray Malam tu, semua budak The Firm naik kereta pusing dekat kawasan East End sebab nak cari budak-budak Wokni yang dah lari tadi. Nak jadikan cerita kereta yang Roni dengan Bobby Ramsey naik tu kena tahan pula dengan polis atas dakwaan serangan ke atas Terry Martin Reggie pun kena tahan juga tapi tak lama lah lepas tu dia dapat bebas Roni telah dijatuhkan hukuman penjara selama 3 tahun pada bulan November 1956 Roni dimasukkan ke Wandsworth Prison jadi tinggal Reggie seorang-seorang yang uruskan the firm masa mula-mula masuk penjara Roni macam boleh adapt lah sebab dia ada ramai kontak dekat dalam tapi semuanya berubah bila Roni kena pindah penjara dekat luar London. Roni tak jadi paranoia. Lagi-lagi bila dia dapat tahu makcik dia yang bernama Rose dah meninggal dunia. Masa tu doktor cakap dia ada penyakit prison psychosis dan disahkan tak siuman. Tapi kalau ikutkan ilmu perubatan sekarang Roni sebenarnya ada paranoid schizofrenic yang berkemungkinan besar boleh mendatangkan kecederaan pada diri sendiri Lain pula keadaannya dengan Reggie Dia dengan The Firm dah makin berkembang sebab Reggie ni walaupun dia ganas tapi sifat dia lebih tenang dan pandai nak kawal diri. Dia ni lebih fokus nak jadi bisnesman yang berjaya daripada jadi gangster yang ganas. Masa ni juga Reggie fikir nak pindah ke tempat yang baru untuk dijadikan ibu pejabat the firm. Jadi Reggie pun buka satu kelab yang bernama Double R Club dekat Bow Road East end London dan kelab tu diuruskan oleh abang dia Charlie Cree. Kelab yang baru ni terus jadi tarikan yang baru dekat London. Masa ni le adik-beradik Cree atau aku sengkatkan the Crees dapat bergaul dan berkawan dengan artis-artis popular. Charlie Cree sendiri pernah ada hubungan dengan Barbara Windsor, seorang artis wanita yang popular pada masa itu. Pada tahun 1959 Ronnie Kray telah dibebaskan daripada penjara. Tahun 1960, Betting and Gaming Act 1960, akta yang benaukan aktiviti perjudian dah diluluskan dan dikuatkuasakan dekat England. Jadi The Crays ni terus gunakan peluang ni untuk buat income dengan buka satu klub judi yang bernama Esmeralda's Dust Band. Klub ni memang jadi lombong emas lah dekat The Crays. Tapi jadi masalah lagi. Di mana Reggie kena hukum penjara selama 18 bulan atas kesalahan peras ugut. Pada tahun 1961, kembau ni dah bebas daripada kesalahan jenayah dan dah ada reputasi tinggi sebagai owner kelab yang berjaya. Jadi, diorang dapat banyak offer daripada kelab-kelab lain untuk jadi partner. Selain tu, oleh kerana the firm ni dah makin power, ramailah businessmen daripada dalam dan luar East End yang bayar diorang untuk perlindungan. Masa ni, bisnes diorang memang boom teruk dan income diorang banyak gila Start daripada sini, kembau ni terus hidup mewah dan bergaul dengan orang-orang kaya dan ada pangkat besar. Masa nila, dak kembau ni terlibat dalam satu skandal seksual. Sebelum tu, untuk pengetahuan korang, sepanjang Roni membesar, dia memang cenderung kepada lelaki. Dia memang ada banyak skandal dengan budak lelaki yang muda-muda yang kerja dekat kelab malam dengan kelab judi dia. Roni juga pernah nak kahwin dengan awek dia yang bernama Monica. Tapi belum sempat nak kahwin, dah kena masuk penjara. Jadi, Monica ni pun kahwin le dengan ex dia. Pada tahun 198 Ronnie Roni kahwin dengan Elaine Mildener tapi bercerai pada tahun 1989. Lepas dia bercerai, terus dia kahwin dengan Kate Howard. Itu pun bercerai juga pada tahun 1994. Reggie pula, dia ni berhasil sikit pasal kecenderungan seksual dia. Dia pun dah kahwin dua kali juga. Yang pertama dengan Francis Shade pada tahun 1965. Tapi dua tahun lepas tu, perkahwinan ni berakhir. Disebabkan Francis tamatkan riwayat hidup dia sendiri. Pada tahun 1997, Reggie kahwin lagi dengan Roberta Jones yang dikenal masih dalam penjara. Reggie ni seboleh-bolehnya nak cakap yang dia ni straight. Walaupun ramai yang cakap dia ni bisexual. Sampai lepas Reggie ni mati, baru le orang terdekat Reggie bagi tahu yang Reggie ni pernah ada hubungan dengan beberapa orang lelaki. Balik pada cerita skandal seksual tadi. Pada tahun 1964, surat khabar British ada dedahkan seorang ahli politik yang famous dan ahli kepada House of Lords ada hubungan seksual dengan seorang gangster yang famous. Wartawan tu siap ada bukti gambar orang ni berdua. Disebabkan undang-undang komunikasi British, syarikat surat khabar gambar tu tak boleh nak tayangkan gambar tu dekat orang awam dan tak boleh mention siapa ahli politik tu tapi undang-undang tu tak terpakai dekat syarikat luar daripada British maka ada satu syarikat majalah daripada Jerman yang kantoikan hubungan Ronnie Cray dengan Lord Boothby masa tu Lord Boothby menafikan dakwaan tu dengan alasan dia jumpa Ronnie Cray atas urusan bisnes je Lord Boothby juga failkan saman dekat syarikat tu dan menang besar dalam perbicaraan mahkamah sebagai hukuman company tu kena bayar ganti rugi dan permohonan maaf secara terbuka Disebabkan dah kalah saman ni, company lain pun terus takut ah nak cover cerita ni. Berpuluh tahun lepas tu, ada satu fail lama kerajaan yang mendedahkan yang Kementerian Dalam Negeri British ambil serius pasal isu ni. Fail tu juga menyatakan yang MI5 dah soal siasat Lord Boothby secara rahsia. Laporan daripada MI5 menyatakan yang Lord Boothby memang ada kecenderungan seksual yang songsang. Tapi majalah tu keluarkan statement yang salah pasal gambar tu. Lord Boothby dengan Ronnie Cray tak pernah ada hubungan. Tapi diorang pernah datang ke parti homoseksual yang sama. Sebab dia dua orang ni lebih berminat dengan lelaki yang lebih muda daripada dia orang. Last kali MI5 buat kesimpulan di mana isu ni tak melibatkan keselamatan dan kredibiliti negara. Maka isu ni telah ditutup dan pada pandai le Lord Booth B nak settlekan sendiri. Lepas isu ni settle, kembau ni jalankan bisnes dia orang macam biasa. Tapi kali ni tak dapat nak bertahan lama. Inilah detik permulaan kejatuhan Kretwins dengan The Firm. Walaupun diorang orang dikebal daripada undang-undang, tapi diorang sentiasa kena ancam dengan geng-geng lain. Ada ramai geng yang tak suka dengan Kretwins ni. Terutama Namanya, musuh ketat diorang daripada tahun 1960-an lagi iaitu Richardson Gang. Dua gang ni kalau bertembung memang gaduh yang tak ada belas kasihannya. Richardson Gang ni diketuai oleh adik-beradik juga iaitu Charles dengan Eddie Richardson. Orang kuat Richardson Gang ni pula Matt Frankie Fraser bekas orang kuat Billy Hill dengan Josh Cornell bekas ahli kumpulan Watney Streeters. Konflik diorang ni dah sampai ke muncak pada 8 Mac 1966 bila berlakunya perang skala besar dekat satu klub yang bernama Mrs. Smith. Masa perang ni Matt Frankie Fraser, Charles dengan Eddie Richardson cedera parah. Dan seorang budak The Firm yang bernama Dicky Hart mati kena tembak. Masa perang tu terjadi Ronnie, Reggie dengan Josh Cornell ni tak ada dekat kelab tu. Dua hari lepas tu Josh Cornell ni pergilah melawat geng dia dekat hospital. Lepas melawat tu dia pun pergi lepak minum dekat satu pub yang bernama The Blind Beggar. Dalam masa yang sama Kreativis dengan budak-budak The Firm semua tengah minum dekat satu pub yang dekat je dengan The Blind Beggar. Lepas tu ada seorang informer yang bagi tahu lokasi Josh Cornell dekat budak The Firm. Bila dapat tahu je, Ronnie Kray, John Dixon dengan dua orang lagi budak The Firm terus naik kereta pergi dekat The Blind Beggar. Bila dia orang masuk je, Josh Kernel ni terus pusing dan pandang dia orang. Dia terus cakap, wah ada tetamu datang ah. Ronnie Cray tak cakap banyak. Dia terus keluarkan pistol 9mm dan terus tembak kepala Kernel. Seorang lagi ahli The Firm terus tembak shilling beberapa kali untuk takutkan orang awam yang ada dekat situ. Lepas tu, dia orang dengan tenangnya keluar daripada pub naik kereta lepas tu turun belah. Walaupun kes tu dah terang-terang salah. Tapi Ronnie tak dikenakan tindakan undang-undang. Pihak polis tak dapat nak dakwa Roni sebab tak ada orang yang nak jadi saksi. Ada pendapat lain yang mengatakan pihak polis sebenarnya tunggu masa dan keadaan yang sesuai je untuk jatuhkan kembau dua orang ni. Tak lama lepas tu, Reggie yang selama ni bersifat tenang dah kena depression pada tahun 1967. Disebabkan bini dia yang mati sebab tamatkan riwayat dia sendiri tu. Disebabkan depres dengan apa yang jadi dekat bini dia, Reggie dah bunuh orang buat kali pertama dan satu-satunya pembunuhan Reggie yang ada dalam rekod polis. Sebelum ni, Ronnie memang selalu hasut Reggie untuk bunuh orang. Tapi Reggie tak pernah bertindak melampaui batas nak jadikan cerita ada satu kali ni Reggie dah bunuhkan seorang lelaki yang bernama Jack The Head B.T. Jack ni bukan ahli The Firm tapi sekutu kepada The Firm Jack ni dah ditugaskan untuk bunuh someone tapi tak berjaya jadi Reggie minta Jack untuk bagi balik duit upah yang diorang dah bayar sebab dah fail jalankan tugas pada malam 28 Oktober 1967 hampir semua ahli The Firm tengah minum dekat satu pub yang bernama The Carpenters Arms masa tengah minum tu diorang dapat tahu yang Jack on the way nak datang situ kembau ni pun su semua orang awam belah daripada pub tu. Bila Jack sampai je, baru je masuk. Dia dah bertekad dengan kembau ni. Reggie terus keluarkan pistol nak tembak Jack tapi pistol tu jam pula. So Reggie pun terus tumbuk Jack ni sampai jatuh. Ronnie pun apa lagi? Dia hasut lah Reggie ni bunuhkan dak Jack ni. Reggie yang dah terpengaruh dengan cakap Ronnie terus tikam muka leher dengan dada Jack. Lepas tu budak-budak the firm yang lain tolong hapuskan mayat Jack ni. Sampai sekarang mayat Jack ni tak dapat nak dikesan. Kejadian ni menyebabkan budak-budak the firm ni dah risau wow, dengan keselamatan orang. Kalau Jack McVitie yang sekutu dengan The Firm pun boleh kena bunuh apatah lagi diorang ni? Dalam masa yang sama, The Chris ni tak sedau yang Scotland Yard memang tengah usah je diorang ni Scotland Yard tengah kumpulkan bukti dengan keterangan saksi untuk jatuhkan kembau ni once and for all. Sebelum diorang tangkap kembau ni, polis dah tahan hampir 20 orang ahli The Firm. Ahli The Firm yang kena tangkap ni kena paksa buat deal untuk bantu polis jatuhkan kembau ni. Kalau tak, diorang akan dipenjarakan atas kesalahan jenayah diorang Disebabkan kembau ni selalu jadi menjadikan ahli the firm ni sebagai kambing hitam diorang pun setuju lah lagipun diorang bukannya ada pilihan lain pun kau nak siapa yang masuk penjara engkau ke diorang mesti kau nak selamatkan diri engkau punya satu lagi punca besar kembau ni jatuh disebabkan bekas bisnes partner diorang iaitu Leslie Payne bagi full statement pasal aktiviti jenayah kembau ni kalau korang nak tahu Dak Payne ni lah target yang kembau diorang ni suruh Jack McVitie ni bunuh bila Dak Payne ni tengok kembau ni dah hantar orang untuk bunuh dia dia rasa dikianati lah ya? engkau dah kianat aku kan ha, kau siap aku kantor yang kau pula. Last sekali, seorang pekerja pub The Blind Beggar tu setuju dengan offer pihak polis untuk jadi saksi yang Ronnie Craig adalah pembunuh Josh Connell. Bila dah dapat bukti yang kukuh dengan keterangan saksi, ketua detektif iaitu Leonard Nipper Reed terus keluarkan arahan untuk tangkap dua orang kembau ni pada tahun 1968. Pada tahun 1969, Ronnie dengan Reggie Craig telah didakwa atas kesalahan bunuh dan dijatuhkan hukuman penjara dengan tempoh minimum 30 tahun. Hukuman ni adalah hukuman penjara yang paling lama pernah dijatuhkan pada penjenayah dekat mahkamah Old Bailey. Lapan orang ahli the firm yang lain didapati bersalah juga atas kesalahan membunuh dan bersubahat dalam aktiviti pembunuhan. Disebabkan kembau ni dengan ramai orang kuat the firm dah kena tangkap maka jatuhlah the firm selama-lamanya. Dua orang kembau ni kena hantau dekat Parkers Maximum Security Prison. Tapi tak lama lepas tu penyakit skizofrenia Roni ni makin teruk. Jadi Roni kena hantau dekat Brockmore Mental Hospital sampai lah dia meninggal dunia pada tahun 1995 masa umur 61 tahun. Reggie Cray pula dibebaskan dari penjara pada bulan bulan September tahun 2000 sebab dia ada penyakit kanser. Dia habiskan masa dekat rumah dalam beberapa minggu sebelum meninggal dunia pada bulan Oktober masa umur 66 tahun. Dua orang kembau ni dikebumikan dekat Chingford Mount Cemetery London. Walaupun Cray Twins ni dah tak ada, tapi kemasyuran diorang dan semua tempat yang berkaitan dengan kembau ni jadi tarikan popular yang kekal sampai ke hari ni. Sebab masa zaman diorang, diorang yang paling menyelah antara semua gangster yang ada dekat London. Mungkin disebabkan kelab malam diorang banyak artis yang datang. Lepas tu, diorang pernah viral pasal isu seksual dengan ahli politik yang popular dekat England. Dan dikatakan daripada muda lagi, diorang ni dah kalahkan semua gangster adik-beradik yang lagi senior dekat East End. Diorang ni jadi popular disebabkan keganasan diorang yang melampau bila seksa orang. Bahagian ni aku tak ceritakan lah dalam video ni. Dalam video ni aku fokus pada peristiwa penting daripada fasa permulaan ke dan kejatuhan je. Nanti korang tengok oleh sendiri dalam mana-mana dokumentari, filem, buku atau teater pasal diorang. Cerita pasal ni antara filem yang famous pasal diorang bertajuk legend lakonan Tom Hardy. Selain tu, ada juga filem yang bertajuk The Craze, The Rise of the Craze, The Fall of the Craze dengan Code of Silence. Jadi, itulah sejarah ringkas pasal dua orang kembau gangster yang paling famous dekat London iaitu Cray Twins. Kalau korang ada pendapat, pandangan, nak tambah atau nak betulkan fakta aku, korang boleh tuliskan dekat ruangan komen dekat bawah. Kalau korang suka video ni, nak bagi sumbangan dekat kita orang, korang boleh tekan button super thanks dekat bawah video ni juga. Yang paling penting, jangan lupa subscribe membership keluarga Gigi Emas kalau korang nak tengok awal video-video baru aku. Tak mahal pun RM10 je sebulan Aku nak minta maaf anda kata aku ada terkasau bahasa tersalah fakta ataupun penyampaian aku kurang menarik Terima kasih sebab sudi luangkan masa korang untuk dengar cerita aku ni Semoga kita dipanjangkan umur untuk berjumpa lagi dalam video yang seterusnya Assalamualaikum dan Salam Melaka Bersejarah